Assalamualaikum. Welcome back to Family Kakak Susu Channel. Hari ni kita nak pergi camping. Kita sekarang berada dekat Plaza Tol. Kita on the way ke Bernam Nature Hike. Nanti kami akan buat vlog lagi. Kita tambah. Seperti biasa belakang penuh. Korang tak nampak dekat atas lagi penuh sebenarnya. Ini pun dah masuk setengah-setengah dah ni. Setengah atas, setengah bawah. Nanti kita tunjuk macam mana kita punya gambar setengah tu. Seperti biasa, I'm the driver. Comel bergambit warna pink atau pink. So hi, sekarang kita orang berada dekat Bernam Nature Hike. Kita nak tunjuk tempat ni macam mana, dekat dalam ni ada apa. So at least korang ada lah idea sikit apa nak bawa macam nak camping kat sini. Okay, jom. Okay, dia ada jangan main dengan ayam. Dia ada jambatan yang korang perlu lalui. Jadi dekat belakang sini adalah tempat di mana korang perlu meletakkan kenderaan. Okey, lepas tu kita akan ada jambatan lama lah kat sini. Kita akan melalui jambatan ini. Jadi dia kata kat sini melintas 10 orang jangan berlari dan melompat atas jambatan. Siapa lompat dia monyet. Geng ada kat dalam tu. So ini adalah jambatan yang kita akan lalui. Oi, mak kau. Siapa-siapa yang tidak mempunyai wagon, diorang ada kenderaan untuk bawa barang. Cumanya perlu bayaran RM6 sahaja, tak kisah berapa banyak pun. Tapi hari tu rosak, masa kita orang datang ni rosak pula benda tu. Nasib baiklah bawa wagon. Kalau nak senang bawa wagon lah, supaya tak adalah berebut nak tunggu orang tu angkatkan. Bawa je wagon, sebab it's wagon friendly guys. Okay, kita akan nampak dekat situ ada pondok-pondok, tapi ni kita tak kacau lah, ini orang punya lah. Kat sini ada kabin-kabin, siapa nak sewa pun bisa aja. Jadi kita akan turun dekat sini. Okay. Selamat datang ke Nature Hike. So wagon kita jalan kat sini. Ni semua untuk disewa ni. Ya, pendaftaran dekat mana yang? Situ. Okay, situ adalah pendaftarannya. Situ adalah kedai makan. Bolehlah order goreng-goreng, boleh. Ni siapa yang ambil kabin ni boleh pacak kemah tepi-tepi ni terus. Gitu. So jalanlah, bawa lah wagon korang ke sini. Okay. Tapi siapa yang ambil kabin yang sana yang rasa sini kurang sikit. Sini okey, tapi boleh duduk situ. Okay, ini adalah kedai makan. Ini adalah dom. So electric supply kita akan ambil daripada dom-dom ni ataupun tandas. Lihat di sana. Okay. Wakaf ini boleh disewa. Kalau siapa yang duduk area sini, dia redup sikit, dah lembut sikit. Tapi area sini jangan air turun. Kan? Sebab kita nak depan sungai. So ini adalah tandas lelaki. Sama sahaja. Okey, begini tandasnya. Dan ada shower dekat atas. Ini adalah tandas wanita. Sama sahaja, aku yang basuh ni tandas tadi. Gitu. Yang ambil kawasan sini pun okey untuk mandi-mandi. So kemah kami di bawah sana. So kami pilih bawah ni lah, sejuk malam-malam dekat sini. Pokok-pokok buluh ni dia ada ni, ada lampu ICT. Ya. Tengok kepala dekat situ je. Oh, okey. Ini dah jadi ampayan. Okey. So ni sampai dah sini. Bolehlah. Okey, ni kemah park. Ini kemah ke rumah setinggan ni? Dengan air kok kat depan tu dengan plastik sampah. Apa ni? Pam gantung. Ya Allah.
Ya Allah, ini apa ni? Ini apa ni? Tamu spider lah kan? Ha? Bukan eh? Ha? Bukan eh? Siapa? Tadi kita nak tukar gas sebab kita ingatkan gas dah habis. Gas ada lagi. Yang pun buat apa kat sini? Gas kan kita tak kisah. Gas apa-apa pun kita akan pakai saja. Janji dia gas. So sebenarnya kalau kita nak pergi camping, biasanya adalah barang-barang makanan yang kita dah siap-siap prepping. Kita dah prepping, siap-siap. So tinggal macam kita dah marinate kan. Lepas tu kita terus masak lah. Tak adalah macam terlampau buang masa. Oh ni nak kena ni nak kunyit, nak tu. Don't like that. Kalau I sorang-sorang okey kot. Tapi sebabkan kita ramai, melayang. Ayam ni. Kejut kita. Sana meja makan kita. So dekat sana adalah kita punya barang-barang periuk-periuk yang dah digunakan. Kita tengok dia orang sekejap. Ya Allah, dia pergi ambil ular pula. Sementara tunggu ayam masak, selama je kita tinggal tengok anak. Nak kat mana? Actually, sungai ni terlampau laju. Let me show you guys, okay? Nampak pasir dia macam pasir laut kan? Cantik pasir dia. Nanti kita tunjuk suasana malam. So kejap lagi kita akan bawa pusing-pusing lah. Oh, sini dia macam air dia agak lembut sikit.
Tengoklah tu cari ular kat situ. Budak-budak tu, lelaki tu. Lelaki tu. Boys, careful sayang. Huh? What? What? Fish. Tengok sana sekejap. Sedap lah pasir dia sini. Macam pasir laut. Ular daun. Dia tengah nampak? Tak nampak. Zoom pun tak nampak. Boleh zoom ke benda tu? Entah. Boleh zoom. Tak lah, hidup lagi ular tu. Binatang tu cecak mengkarung tu hidup lagi. Yelah, tengah melawan. Dia tengah melawan daripada tadi. Tadi lagi bila babi lawan. Masalahnya ular tu kecil je kot. Macam Aku mana? nak tengok kepala dia makan. Kepala kecil je. Pergilah tunggu situ. Okey, nanti ayam aku hangus. Jadi roti tu adik yang makan. Betul tak Pak aku cakap? Dia yang makan roti. Sedaplah pasir yang kat sini. Baik main kat sini daripada tadi. Let's eat. Sun. What? Huh? Tu? The snake inside there, then you have to close the snake. Go. Now, if my little teacher can, you teach me. I don't know what is that. Put your leg down. Put your... You want to see her? Close the eyes already. Okay. I want to sleep on the bed. Okay, finish the movie. Almost finished. Movie almost finished. The doctor. They have a competition. They have a competition. Lahu. Oh, start already. No, dia tak eat bananas. What? But monkeys.
Monkey. Itulah peperangan monkey macam ni lah. Habis beras.